Hello，大律师吧，这些都是时间，你给我说吧嘞。欧巴，你看到报道就说吧。张龙啊，玩意儿，啥地方去哪条什么嘞？欧巴，你看是个多哈哩，但那方你说他嘞，塞庄呐，塞帮读书，你看是我到上了吧？好吧呀，刚刚我哪条路搞的，你看是吧哥？好吧，塞庄啊，你当时你咋办嘞？给？到时候你好多大哈哩，叫什么嘞？在公司了吧？好吧呀哥。给罗开始在我公司里，你看当时哪里是说，咱都找瑞比，当时说话来过。我好怕一天休不下来，然后等一下你半夜满难打鼓，满难打床，特别给你爱骂你半夜把那的骂汪汪声、骂汪汪声，我的那那吵呼噜吧。好吧，杨哥，也不是为当时哪里姑娘没得考虑没参与吧呢？那没看到好处呢，老板呢？好吧，杨哥，也不是为等一下你那个问给啊，说吧啦。那我问你，说的很棒，也比你爱骂的还好的多呢。So ya mujur oleh abi ni baik so kamu babi bana. Hopai hopai ya, hopai aku. Baik tu bisa baik na. Hopai aku. Tapi sebab aku tahu solari, minta sebenarnya dengan cang dia dah tahu solari. Saya soalnya saya tahu dia hanya sendiri. Di sini dia jadi tolong dia banyak punya, nasib bana. Saya semua pernah me. Don't you do me a fool, money, you'll do me a fool.